Niat gengson matek ajis manisun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera anda bersama saya lagi Paman Haji di channel Nasi Droid Box. Si minyak 55 tak nampak lah pula. RM55. Hari ni hari Sabtu, 25 bulan kita nak mulakan kita punya Grab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Online kita ada berapa? RM64, kita tambah lah sikit. 30 sen 35 sen. Wow, sudah masuk. Alhamdulillah. RM12 pergi mana? Pergi Universiti Melaya. Let's go. Masuk universiti jadi pandai nari. Jadi pandai. Alright. 335516. Minyak penuh sudah diisi RM55. 7.32. Kita dekat Binjai. Mari kita tengok lokasi ambil dekat mana. 4 minit. Wah, apa benda tu? Ini bawa camper van bagus ni. KLCC emergency. Wah. Grab car pick up. Mari. Oh ya. Aduh. Ah, tadi. Selamat pagi. Selamat pagi. Universiti Melaya Varsity Green eh. RM11 bagaimana? Pavilion. Masuk KL, masuk KL, masuk KL balik. Head west. Let's go. Hai.
Assalamualaikum. Pavilion KL, eh? Head west, then turn left. Selesai. RM12 lagi. Ya, ini hari main RM12, RM12 je. Masa TBS is entrance. Oh, berjaya Times Square. Let's go. Mana belah sini? Turun bawah lepas kiri. Turun bawah lepas kiri. Satu blok saja. Okey. Assalamualaikum. Mr. Karen, eh? This That's one? My wife. Oh, okay. Okay, okay. KS Central, eh? KS Central. Head southeast. 15 minutes, a little bit jam. No, it's okay. I'm going to go to the hospital.
online? Yeah, I pay online, sir. Already paid online. I already paid. It's not much, but this is too much. It's only little. It's very little. No, this is too much for me. No. I hope you. Very little. I hope you find your happiness here in this. Cheap labor, sir. Alhamdulillah dapat tip RM10, bang. Alhamdulillah. Ni mana ni? Dia pergi mana? Segambut. Jom, let's go. Dekat mana? Dekat Central Level Fund. Level Fund kat mana? Apa lagi? Pergi mana pula ni? Rahaya Boulevard. Kat mana ni? Tengoklah. Morning, grab car pick up Blok C. Assalamualaikum. Rahaya Dental Surgery. Head north. 5 minutes. Wisma ENC, ya? Yeah, that's me. Head west, then turn right. Ah.
Thank you. Thank you, brother. Okay. Have a nice day. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk lagi RM12 juga. Ini lagi RM12 dah. Nama kota nama Sarah. Dia dia. You have arrived. Hah? Alamak, dekat belakang pula. Nak kena pusing balik ke? Kat mana kau ni? Norwich by Kenny Hill Breakfast. You have arrived. Hello, good morning, Mister. Oh, okay. Tadi saya sudah sampai tapi saya sudah lajak sana depan. Oh. Ha. Ya, Palm Spring Damansara eh. Yep. Kota Damansara. Head north. Alhamdulillah, matikan dulu. So sekarang ni betul-betul 3 jam. 3 jam lah. Tadi start 33-5516. 516 dengan 608. 616 8 92 km. 92 km, 3 jam RM95.50, 8 booking. Ni non-stop eh, non-stop lebih kurang 3 jam RM90.50. Pagi Sabtu, jalan tak jam eh, ini jalan tak jam. So sekarang kita tunggu next trip. Kita sarapan dulu. Kita sarapan dulu. A few moments later. Alhamdulillah. Dapat KLI bang, KLI. Terminal 1. Head west. 7 minit. Let's go baby. Now that we're flying.
Alhamdulillah, kita dah sampai dekat landside. Pukul 12:03, kita punya pendapatan RM150.50. Nampak-nampak ke? 9 job. Alhamdulillah. Sekarang kita nak makan dulu. Kita nak set up kita punya Camp Alza. Kita berkamp Alza di landside. Lepas tu kita makan. Lepas tu kita solat. Lepas tu kita tengok nombor naik ke tak naik. So sekarang kita dekat kilometer 335674. Tadi 516 kan? 516 616 RM150. 7.5, 8.5, 9.5, 10.5, 11.5, 4 jam setengah. Alright, kita makan dulu. Situasi di dalam kereta di landside. Panas bang, panas. Setting kita panas bang, panas. Masuk short trip Saujana KLIA. KLIA 1. Let's go. Okay, sekarang kita buat 6 seater saja. Patah balik. Okay, lari. Let's go. Kita dah off just grab. Kita buka 6 seater je sebab kita nak keluar daripada KLIA dengan 6 seater lepas kita buat short trip daripada KLIA 1 pergi Saujana KLIA. Masih belum dapat lagi booking, belum dapat nombor pun belum dapat. Mari kita saksikan kat mana kita akan dapat masuk. Ya, itu dia sudah masuk. Kita akan dapat dalam masa 4 minit. Alhamdulillah, six seater terus masuk. RM84. Near KLIA arrival. Intercontinental, alright, dalam Ampang KL. Head southwest. Dekat mana ni? Ini macam ni nak kena telefon eh.
Alhamdulillah. Drop off. Nah, kita berapa ringgit kau ni? Aku lah sini 80 mesin. 9 ringgit lah. So. Yeah. Alhamdulillah, kita dah sampai rumah. Tadi kita sampai rumah asar tadi 4:30. Tadi kita start 335516. Sekarang 335769. So 253 km, RM258.50, 11 booking daripada pukul 7:30 sampai pukul 4:30 tadi. 9 jam. Tadi minyak penuh tinggal 3 bar. Minyak penuh tinggal 3 bar. Tadi isi minyak RM50. RM55. Alhamdulillah. Terima kasih. Sekian dulu untuk hari ini.